Tidak batal. Bukan kita ikut Albani tetapi ikut hujahnya. Kalau ikut Imam Syafi'i batal. Bukan ikut Syafi'inya tapi ikut hujahnya. Dua-dua sahih. Jangan bergaduh. Yang mana mudah? Menyentuh tidak batal, mudah. Tapi kita tahu hadisnya kan? Syekh orang yang paham masalah ini tidak bergaduh. Bagaimana kita tidak berpecah? Hatta orang mengatakan, saya berbicara dengan Dr. Asri. Masa ada masyarakat, dia peluk saya peluk dia. Ada masalah? Berapa kali dia peluk saya? Tanyalah. Dia datang, dia peluk saya peluk dia. Tak ada masalah. Masa seminar di Kuala Lumpur tentang teroris, kita makan bersama bergurau. Tak ada benda. Tetapi ni pengikut-pengikut ni yang banyak. Cucuk sana, cucuk sini bergaduh. Betul kan? Apa untungnya? Subhanallah. Okey, kita tak berpecah. Macam mana Abdul Hadi kita berpecah? Oh, Salafi Indonesia berpecah. Abu Ihsan dipanggil kat sini, Ustaz Yazid pun kita panggil ke sini, Ustaz Hakim kita akan panggil juga. Mana pecahnya? Jadi jangan dengar orang yang buat fitnah ni mengatakan berpecah. Ya kan? Tapi kalau mereka nak wujudkan perpecahan, kita jangan ikut perpecahan tu. Sebab kita ada satu manhaj, namanya manhaj salaf. Salaf tak berpecah. Cuma orang yang ngaku salaf itu berpecah. Ya kan? Bahawa banyak sekarang mengaku sebagai salaf. Saya lebih salaf daripada ustaz ni. Saya lebih salaf daripada ustaz ni. Memanglah berpecah. Bila orang mengaku salaf, tahu manhaj sama, tak ada beza. Ya? Itu yang boleh jawab, insyaAllah. Teruskan dia. Ustaz, apakah pengertian penyakit ain? Bagaimana boleh terjadinya penyakit ini? Apakah tanda seseorang terkena ain dan cara merawatnya? Gini, tadi digombak di antara hadis yang kita bincang adalah tentang ain. Saya sedang menulis selamatkan rumah tangga anda daripada sihir. Ain satu daripada jenis sihir. Ya, jadi kita perlu penjelasan yang panjang tentang ini. Jadi kita tawakufkan dulu, sambung yang seterusnya. InsyaAllah, dah habis. Ada soalan yang lain? Okey, teruskan. Ya sahabat, ya. Ini tadi orang yang melawat jenaka ni. Iya. Saya dengar dia akhirat esok dia akan dicampakkan di kerak neraka. Hadis dia atau pendapatan? Tetapi yang paling jelas berjenaka hukumnya haram. Siapa ada buku Subhanallah. Siapa balik nanti buku yang saya tulis. Saya sudah takhrij hadisnya. Hadis sahih. Saya tidak menghafal hadisnya. Hadis tidak boleh digarang, tapi maknanya saya hafal. Maknanya orang yang buat jenaka hukumnya haram, perbuatannya haram. Malah dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Orang yang buat jenaka ni biasanya menipu, kecuali tak sengaja. Macam kadang saya bercakap, tiba-tiba orang ketawa, itu tak sengaja, tak ada masalah. Itu tabi'i. Tetapi kalau dikarang-karang, itu hukumnya haram. Haram. Kalau tidak bertobat, tentulah Allah boleh sumbatkan ke dalam neraka. Walaupun dia menghalalkannya, tetap hukumnya haram. Ya, insyaAllah kita dapat faham. Tapi sekarang paling hebat ustaz, paling popular ustaz bila banyak kelakar. Tahu kan satu ustaz yang banyak buat kelakar? Satu anak murid saya, di antaranya yang sekarang sedang ambil PhD. Dia datang ke rumah saya. Ustaz, saya pergi rumah ustaz ni. Dia cakap, dia tanya, ustaz, macam mana ustaz boleh buat kelakar? Sebelum pergi kuliah dia beli gila-gila. Majalah gila-gila tu. Ada lagi majalah gila-gila tu? Ada lagi? Apa? Majalah apa namanya tu lagi? Dibeli, ya? Dibeli tu, ditumpuk di rumahnya, banyak-banyak. Nak pergi kuliah, dia buka tu dulu. Jadi orang boleh ketahui dengan contoh-contoh di situ. Hebat dia mengumpul hadis patutnya, tapi mengumpul gila-gila. Kita nak macam mana? Ustaz tu mengaku seperti itu. Ya? Okey, kita terus apa yang kita nak bincang. Sahabat, hukumnya haram. Tapi jangan hukum semua pelawak masuk neraka, jangan. Itu bukan hak kita. Jadi secara hukum kita jelaskan, tetapi bi'ainihi kita katakan anda masuk neraka, tidak boleh. Tidak boleh sama sekali. Anda jangan hukum seperti itu, boleh? Tidak boleh. Kita bukan jamaah takfir. Kita yang jamaah, bukan jamaah suka mengkafirkan orang. Dan di halaman 42 kita ambil hujahnya saja. Tiada seorang nabi pun kecuali dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada bersamanya umat yang menjadi penolongnya, dibangkitkan dengan penolongnya. Para sahabatnya yang mengambil agama melalui sunnahnya dan mencontohinya dalam melaksanakan semua perintahnya. Itulah sahabatnya. Dan
dia akan bersama Rasulullah SAW di surga. Kitalah di antaranya, insya-Allah. Lihat halaman 43 kita dah baca. Yang 43 di bawah juga sudah kita baca hujahnya. Dan lihat di halaman 44. Diriwayatkan oleh Ibn Jarir dari Dhahak berkata, mereka itu adalah para sahabat. Dia katakan siapa? Salafi, para sahabat Rasulullah SAW. Secara khusus beliau menambah, yang mana mereka, yakni para sahabat, kalangan perawi-perawi yang diseru agar kaum muslimin mentaati mereka. Perawi apa? Perawi Al-Quran, perawi hadis dan seterusnya. Kemudian Ibn Qayyim ada dua. Satu Ibn Qayyim Al-Jauzi, satu Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Ibn Qayyim Al-Jauzi. Ada satu buku dinasabkan kepada Ibn Qayyim. Buku apa? Ar-Ruh. Buku itu tak ada kena-mengena dengan Ibn Qayyim. Ramai orang sekarang menulis untuk menghalalkan tahlilan, dia pakai buku itu. Buku Ar-Ruh. Ibn Qayyim Al-Jauzi, anak Ibn Qayyim Al-Jauzi adalah Abu Farash yang lahir tahun 500-an. Yang kedua Ibn Qayyim Al-Jauziyah adalah yang lahir tahun 700-an Hijrah. Ibn Qayyim Al-Jauziyah anak muridnya Ibn Taimiyah. Jadi kena faham. Begitu juga Ibn Arabi ada dua. Satu Ibnul Arabi ada alif lam, ahli sufi. Dan satu Ibnu Arabi yang tak ada alif lam, itu seorang ahli tafsir. Yang mana satu? Kalau saya keliru betul kan? Ibnul Arabi ahli sufi, yang ahli tafsir. Tapi satu lagi Ibnu Arabi. Ibnu Arabi adalah orang sufi yang dikatakan anta ana anta, ana huwa ana. Apa maksudnya? Dalam kaedah wahdatul wujud. Ini bahaya ni. Itulah yang dipertahankan oleh Said Qutb yang kita nak betulkan. Jangan ambil yang ini daripada Said Qutb. Betul kan? Siapa baca buku Said Qutb? Anda baca? Tentang wahdatul wujud? Belum baca lagi. Kalau baca pun buang masa, tak payahlah. Okey, berkata Asy-Syatibi dalam kitabnya yang popular, I'tisam. Berapa jilid Syekh kitab I'tisam? Asalnya 2 jilid. Tapi dengan syarahnya jadi 4 jilid. Dan bila terjemah tak tahu berapa jilid. Anak tak ada terjemahannya. Apabila dibaca ayat tersebut, yakni ayat di halaman 43 tadi dalam surah Ali Imran, apabila dibaca ayat tersebut, ia menunjukkan sunnah para sahabat sallallahu alaihi wasallam. Segala sunnah yang telah mereka amalkan hanyalah dirujukkan kepada mereka oleh sekalian umat sesudah mereka, kerana mereka adalah para salaf yang terbilang. Disebut para salaf yang terbilang. Siapa dia? Para sahabat. Begitu juga di halaman seterusnya. Apa katanya? Tentang apa sahaja berkaitan dengan agama yang diucapkan oleh para sahabat Muhammad, maka ambillah dia. Jadi kalau kita mengatakan kita tidak perlu mengikut manhaj salaf, sedangkan ini disuruh ambil apa saja yang datangnya daripada sahabat. Tapi bukan sembarangan dia. Kalau kita tengok sanadnya sahih, maka kita ambil. Kalau sanadnya tidak sahih, tetap kita ketepikan. Lihat pengakuan Rasulullah SAW tentang para sahabat. Khairun nasi al-qurn alladhi ana fihi, thumma tsani, thumma tsalits. Kalau kita lihat hadis ini ada riwayat Muslim dan ramai perawinya. Sebaik-baik kurun adalah kurunku yang aku berada di dalamnya. Kemudian kurun yang kedua, yakni kurun tabi'in. Tadi kurun sahabat. Kemudian kurun ketiga, kurun tabi'ut tabi'in. Kalau dikatakan kurun yang terbaik, bermakna di situ waktunya yang amat baik. Dikatakan kurun mufaddalah. Kurun mufaddalah, kurun yang terbaik. Dan hadis yang selalu kita baca, Bukhari Muslim, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik ataupun sebelum belia manusia adalah generasiku, yakni para sahabat. Kemudian orang yang sudah mereka, yakni tabi'in, dan kemudian sesudah mereka yakni tabi'ut tabi'in. Dan kita diwajibkan mengikut athar sebagaimana di halaman 46. Sesungguhnya agama itu dengan mengikut athar, bukan dengan pandangan. Sesungguhnya agama itu dengan mengikut athar, bukan mengikut pandangan atau berpendapat. Athar ni athar siapa? Athar para sahabat. Dan seterusnya di halaman 47. Hendaklah engkau kembali yakni berpegang
kepada asar para salaf. Hendaklah kamu pegang kepada asar para salaf, walaupun engkau disingkir oleh manusia. Inilah kita di Malaysia, disingkir. Kalau mengajak manhaj salaf, tak ada tauliah, masuk penjara, ditangkap dulu, didenda, dikerjakan habis-habis. Contohnya ya, apabila saya, begitu juga Ustaz Fatul Bari, kenakan satu negeri itu, tahulah negeri mana, sampai sekarang bicara tak selesai-selesai. Sekali datang daripada Johor sampai ke Negeri Sembilan, tambang sama betul paling-paling 250. 3 kali kita pergi tak selesai. Kalau 4 kali dah 1000. Kan buang masa, buang duit. Masa saya yang berharga habis di jalanan, sampai di sana tak jadi bicara. Lihat, mereka macam main-main. Kita kan disingkir. Kalau tidak, kenapa kita dimasukkan penjara? Kenapa kita ditangkap? Kenapa kita disingkir? Tapi hadis ini memberi ketenangan dan motivasi kepada kita. Apa dia? Hendaklah engkau kembali berpegang kepada asar para sahabat walaupun engkau disingkir oleh manusia. Berjaga-jagalah engkau dari pendapat buah fikiran seseorang, sekalipun ia merupakan kata-kata yang indah. Dikatakan zukhrufuhu laka bil qaul. Okey. Begitu juga Muhammad bin Sirin berkata, para sahabat mereka semua mengatakan, jika ada seorang berada di atas athar, yakni sunnah sahihah, maka sesungguhnya mereka berada di atas jalan yang lurus. Setelah Quran, hadis, kita ambil athar. Berkata Abdullah bin Daud, lihat di halaman 48, bukanlah agama itu yang mengikut perkataan seseorang, tetapi agama itu adalah dengan berpegang mengikut kepada athar, yakni athar para sahabat. Wallahu a'lam. Dan kemudian Muhajirin dan Ansar kita boleh baca sendiri. Kalau ada persoalan, di hujung buku ini ada note. Jadi kalau tak faham, tulis, bawa ke sini, di kuliah-kuliah akan datang. Saya insyaAllah Abdul Hadi akan datang setiap bulan, insyaAllah. Doakan saya sihat, itu penting. Dan panjang umur. Kalau sihat panjang umur, jumpalah kita di sini. Kalau ada persoalan, kita teruskan. Wallahu a'lam. Iya, kasih orang lagi terus. Tadi Ustaz ada mengatakan, InsyaAllah. perempuan mengurung kucing tak lalu makan, masuk neraka. Ya, hadis. Ya. bagaimana pula kita kalau membunuh binatang memakan tanam-tanaman itu? Itu disuruh. Sebab apa? Kalau dimakan oleh binatang, kita tak dapat makan, kita beli baja, kita beli benih, kita suruh orang semai, kita siram. Ini semua perlukan hasil, bukan ditanam untuk binatang. Oleh kerana binatang tidak digawal, boleh tak kita bunuh? Boleh. Kerana kita pentingkan manusia dulu bukan binatang. Jadi binatang-binatang seperti babi hutan misalnya, ia bunuh. Tapi di dalam hadis, wa idza qataltum faqtulu, apa dia? Subhanallah, hadis. Fa idza zabahtum fa ahsanu zabha, fa idza qataltum fa ahsanu qatla. Apabila kamu menyembelih, sembelihlah dengan baik. Apabila kamu membunuh, bunuhlah dengan baik. Jangan disiksa. Fikirkan macam mana, seperti ada sahabat, dia tanamannya asyik dimakan oleh monyet, maka diperangkap, masuk dalam perangkap, dibakar. Itu tidak boleh. Depan rumahnya sungai, tenggelamkan dalam sungai, itu lebih baik. Ya kan? Tapi dibakar, dituangnya minyak, dibakar. Mati, kadang-kadang lambat nak mati. Nyawa-nyawa ikan. Saya katakan masukkan kat sini. Kat mana? Kat air, tenggelam.